Ada sahabat yang pergi ke Syam semata-mata untuk menyampaikan riwayat daripada Nabi selepas daripada Nabi wafat, supaya masyarakat Islam yang kemudian mendengar hadis daripada Nabi. Cuma hari ini kita pelik, ada orang, bahkan ada sebahagian daripada ilmuwan Islam yang seolah-olah takut bila mana orang awam mula untuk mendengar, untuk meminta diperdengarkan kepada dia hadis. Pelik juga. Kerana Nabi suruh sampaikan, tiba-tiba dia risau bila orang minta dalil. Kita tahu bukan semua orang perlu untuk tahu dalil. Yang tu kita faham. Makcik toreh getah, kita sebut dalil kat dia panjang-panjang, dia pun pening. Tapi bila mana orang minta dalil, kita kena bagi sekadar yang kita tahu. Jangan kita marah dia pula, apa dalil-dalil ni. Kerana dia minta nak dengar hadis daripada Nabi. Dan kita sebagai ilmuwan yang ada sedikit ilmu, kita jangan downgrade masyarakat. Jangan rasa masyarakat ni langsung tak boleh faham isu agama. Kerana kadang-kadang audience kita yang dengar ceramah kita ni bukan calang-calang orang. Bahkan kadang-kadang SPM dia banyak A lagi pada kita. Dia rasa macam orang bodoh lagi pada dia. Tak betul. Kalau macam tu, sahabat tak akan riwayat hadis pada tabi'in. Kerana tabi'in ni siapa sangat? Tabi'in bukan pernah belajar dengan Nabi. Ini bukan marah ni. Ini nasihat. Tengah suara tak ada ni. Bila semangat naik tu, dia lupa suara tak ada. Kalau sahabat mentaliti macam mentaliti sebahagian kita, dah tentu hadis tak sampai kat kita. Kerana sahabat dia fikir, tak payah, tabi'in bukan pandai kan pun. Sikit-sikit juga. Dia macam tok guru silat Melayu. Ajar anak murid, dia tak ajar semua. Dia ajar 2-3 buah. Sebab nanti lawan tokeh. Sampai kat kita tinggal 2 buah. Kita tak mau macam tu. Kerana Nabi dalam banyak hadis dia sebut, ala falyuballighu syahid, ala falyuballighi syahid al-ghaib. Orang yang menyaksikan peristiwa ini, orang yang menyaksikan perkataan aku ini, orang yang hadir dalam majlis aku ini, sampaikan kepada mereka yang tidak hadir. Sebab apa? Sebab Nabi tahu orang yang mendengar hadis ni, dia ada keistimewaan yang tak ada pada orang lain.